Kau kena buka fikiran abang. Anak kita ni lain daripada lain bang. Jadilah ni apa? Hah? Anak kita ni tak normal. Tak sempurna lagu tu. Buka, buka mulut tu. Apa yang payah sangat ni? Eh? Abang dah menang. Banyak anugerah eh. pelakon terbaik nah. Jadi untuk apa? Uh, pelakon terbaik untuk Raider. Do. Pengarah terbaik untuk Tu Jaga. Jaga. Okey. Dan apa lagi? Anugerah antarabangsa pun ada kan dapat untuk orang terjaga Ada. Rasa. Itu apa nama a uh, Aifa. Itu untuk hmm. anugerah. Anugerah pengarah. Saya ingat lagi masa saya tengok paluh tu saya tengok wayang Saya tak kenal. Oh. Itu tu tiba-tiba eh Hah? Dia ni. Hero, hero ni kan. Oh, oh. Ha, hero ni tak pernah nampak tapi oleh kerana lakonan tu pada saya saya jarang dapatlah. Selalunya yeah. kalau saya tengok yang sebelum tu saya tengok macam Sidi Razza ah yang zaman-zaman tu eh. Dan tu saya tengok Siti Raza dan Sayang Salma apa semua. And then saya dapat tengok eh ni hero baru ni. Tapi hero baru yang sama macam level tu macam saya tengok macam Siti yang sebelum-sebelum. Lepas tu saya research lah. Kan? Uh -huh. Rupanya ah Namron ni datang dari teater. Uh -huh. Transisi tu dia daripada teater tu uh -huh. ke jadi hero dalam filem Palu. Uh -huh. Aku start lambat sikit aku. Hmm. Uh, aku berlakon Paloh tu umur aku uh, 33. 33 tahun uh, So memang aku agak lama lah dalam teater Sebab aku start teater 89 ya. Sampai ke 2003 so, yeah, Baru shoot Malu ni filem pertama hmm. Uh, Adman ambil tu Sebab uh, waktu tu dekat uh, Akademi Seni hmm. Sekarang Aswara lah ha. hmm. So uh, aku tutor kat situ Masa tu So Adman lecturer tapi bagian film Aku hmm. teater uh, So department yang beza lah Ha, tapi uh, Adman melihat melihat aku punya uh, kesungguhan, aku punya cabaran aku sebagai pembikin teater, nak buat teater, perjuangan aku dalam teater apa semua. Dia approach aku, dia cakap oh, kenapa aku nak buat amat ni? Dan hmm. aku tanya dia, kenapa saya bang? Eh, Kenapa saya, kenapa bukan orang lain? Time tu memang tak tak ada terlintas nak nak apa? Nak nak masuk ke bidang hmm. filem. Hmm. awal kita hati hati lah. Ha. Tanya dia kenapa? Ini dia cakap yang uh, aku melihat uh, perjuangan Ahmad. Mata Ahmad tu, cabaran Ahmad, kanan yang dilalui oleh Ahmad. Itu hmm. sama seperti kau. Palu ada dapat dana filem kenegaraan. Ada tiga filem je. Ambon, Lieutenant Adnan, kemudian baru Palu. Ha, ini bawah skim filem hmm. kenegaraan lepas palong tak ada lah. yang dia stop dana ya. tu pasal palong ni lakonan aku ketika itu masih lagi peringkat mencuba sebab director lama-lama ni ah hmm. kau tahulah cara kerjanya macam mana nah. kan dia orang sangat sangat raw hmm. sangat garang nah. kan so, lepas palong keluar tu aku macam okay dah habis keluar dan aku balik buat teater balik hmm. apa nama mengajar jadi tutor dan lepas tu Uh, diangkat jadi lecturer pula hmm. pada masa sampai 2010 lah sampai aku hmm. berhenti. Eh during 10 tahun itu eh, daripada aku berlakon uh, pa a Paloh 2003 sampai 2010. Hmm. Aku tak ada filem hmm. hmm. Aku lakon Paloh lepas tu siap. Hmm. Eh, lepas tu baru aku berlakon dukun dan gubra. dua orang perempuan dalam hidup kau dia. Awak ada kehilangan sesuatu. Kereta ke bila dah mula kenal siapa Namrot? Hmm. Kau belum masuk industri lagi waktu tu kan? Macam saya kat saya budak. Ha. <laughs> belum masuk industri. So bagi orang industri, dia dah kenal aku. Hmm. Siapa Namrot ni Mereka orang kenal. Ya. tapi bagi mes dia orang tak kenal lagi. Baru nak start start balik dari bawah. Pertama okey aku ingat dengan Sabri Yunus lah awak tu dah dia yang dia berlakon ah hmm. uh, support tapi Dailah. dari situ orang dah mula start kenal ha kenal tapi lepas tu buat Gedebe kan Gedebe direct kan ha. gede -be. tapi itu daripada daripada Gedebe aku buat selepas aku shoot palo filem tu tak keluar hmm. lagi hmm, aku ha. dah start shoot tak puaslah kita tahu film -film dia macam apa ah uh tu atau Zanda Embun Lepas tu Paloh okay. Tapi Paloh tu bukan satu-satunya filem kenegaraan yang Yang Namron uh, join Sebab Tahu saya Yang paling besar lah filem yang saya tengok tu Iaitu Mat Kilau ha. Saya pun terkejut Saya tengok parisan pelakon dia Sambel lah Sambal khas. Mat Kilau masa tu eh. Lepas tu dapat pula Pulangan dia tu Hampir 100 juta Terkejut orang tengok Tak pernah dibuat tak pernah lah paling tinggi masa tu pun saya rasa tak sampai 50 juta pun saya rasa dia punya kesenambungan dia daripada di kawang tu jadi dalam penghibatan lah penghibatan eh dalam filem-filem yang konsepnya begini konsep yang jenis kenegaraan dan konsep yang apa konsep-konsep yang period ni lah filem-filem besar macam ni eh apa impact apa yang memberi kesan lah kepada Namron lah sebagai pelakon dan juga pengarah lah pemikir filem. Bagi aku, filem kenegaraan ni tak semestinya kita tunjuk kejayaan. Hmm. Eh? Kejayaan askar kita berpegang dan menang. Hmm. Kejayaan... Aa, ...apa, tim sukan kita menang. Betul. Ini, ini, hmm. eh? Untuk bangkitkan hmm. kenegaraan. Sebab filem aku... Aa, ...kenapa aku kata filem-filem independen aku tu adalah filem hmm. kenegaraan... ...adalah niat untuk buat filem-filem itu untuk hmm. menjadikan Malaysia lebih baik. Tapi waktu itu aku lebih berpegang melihat kepada... ...kita tak boleh apa sapu sampah habuk-habuk semua masuk bawah tikar. Asalkan nampak rumah kita bersih Betul. tapi you know sampah hmm. sarap semua ada dekat bawah tikar bawah hmm. kapek kita. Hmm. So bagi aku adalah kita patut angkat kapek kita tu dan hmm. bersihkan semua sampah-sampah hmm. tu. Ya ha, ah so macam kalau kita tengok apa filem uh, Jalan bintang adalah lebih kepada Korupsi uh, corruption hmm. eh, dan juga education hmm. eh, kalau tengok balik macam filem gaduh itu hmm. pasal hubungan kaum kat Malaysia. Hmm. Tapi kita still bagi solusi. Power hmm. uh, kita sepatutnya boleh hidup bersama. Oh, walaupun kita ada konflik tapi kita boleh selesaikan Dan hidup bersama. Itu lah bagi Betul. aku. Itu filem kenegaraan juga. Hmm. Tapi tak ada orang cakap filem-filem aku ni filem kenegaraan kan. Eh? Hmm. Sebab mungkin dia orang melihat lebih kepada filem-filem you know, ah ketenteraan, pahlawan hmm. Melayu dulu. Buat itu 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 adalah sebagai satu hmm. dan filem aku ni macam ada unsur-unsur jahat subversif hmm. eh, yang cuba untuk ah, membungkokkan negara. Tapi ni aku tak. Kan yeah. ha, ni aku adalah untuk nak you know, aku menggunakan karya hmm. ataupun seni itu Sebagai satu uh, satu alat hmm. untuk kita uh, bersihkan apa masalah nak oh. mulai tujuh belas tanah Melayu dalam bahaya apa yang telah kau lakukan pada tanah kami telah melanggar kedaulatan undang-undang orang Melayu dan juga mencabar Sultan. Penjajah Inggeris Keparat Dan segala taliban Of course kalau kau tanya Apa impact yang aku dapat Daripada Mak Kilau itu Sebab Mak Kilau adalah Film box office eh, yang terbesar kat Malaysia Dan impact dia adalah Bila kita kata filem itu adalah filem uh, Collection terbesar Maknanya ramailah orang menonton eh. Eh, Ramai orang menonton Sebab kita berdasarkan kutipan Kita tak berdasarkan jumlah penonton Jadi kita tak tahu berapa ramai Jadi agak sukar Untuk kita nak menilai untuk meningkatkan lagi filem kita. Yeah. Kalau kita kaji dari sudut penontonan, okey mm. mungkin oh ini 100,000 orang je yang menonton mm. filem ni. So, lepas ni mungkin kita kena naikkan lagi sebab raya. kita 30 30, 30 juta. juta lebih dekat mm. 40 juta. Ya. Mm. Eh? Mungkin kita boleh yeah. untuk ni. So, impak yang aku dapat sebab ramai penontonan ini mm. menjadikan uh, aku lebih dikenali lebih sebelum tu sebab ramai orang tengok kan yeah, yeah. orang tengok filem tu jadi secara tak langsung kau sebagai pelakon hmm. adalah menumpang juga hmm. populariti tu juga yeah. betul ya dia akan berlakon dalam filem-filem yang buat office ni secara tak hmm. langsung no? dan aa, dari segi peluang pekerjaan offer project jadi lebih banyak ah. ya. sama macam director yeah. juga lah. ke yeah. cakap yeah. Kita project based mm. ha, sama juga macam pendekar awang mm. ha? dan bagi aku filem-filem yang macam ni filem-filem kenegaraan seperti ini a ada value dia. Hmm. Ha, selain pada kau buat filem-filem fiksyen, hmm. apa semua kan. Hmm. war movie ni apa semua, kita tahu ada orang memang penonton kita penggemar filem-filem hmm. macam ni. Hmm. Tapi ada juga filem-filem yang aa, macam pahlawan-pahlawan Melayu kita dulu, Datuk Bahaman ke, dia hmm. orang dah buat Mak Kilau. Eh, yeah. apa ha, lagi macam apa Pasir Salak punya hmm. siapa nama bapa-bapa apa? Oh, ha, moyang. Ha, moyang, moyang ha, kau tu. Ah. Uh, Datuk Muhammad Amin. Ha. Hmm. Eh dia ada maknanya mengangkat banyak lagi. Hmm. Cerita-cerita kalau kau pergi Tengku Kudin punya story lah apa yeah. ha, banyak yang melawan penjajah apa semua. Yeah. Tapi ini kan semua filem-filem yang kita kata filem epik. Yeah. Bila cakap filem epik tu kau tahulah. Kan yeah. eh, ini Betul. semua kena kena epic banyak juga buat kan. <laughs> kalau seni ni bagi aku kena ada dua ni lah. Hmm. Eh, hmm. Kan ada kau buat filem tu untuk untuk pengiktirafan hmm. untuk uh, seni engkau diiktiraf. Hmm. Ataupun kau buat filem itu untuk keuntungan yeah. Dan dulu dua Aku melihat kau sebagai pengarah filem uh, Aksi ketenteraan lah Yang sukses semua filem-filem aksi ketenteraan yeah. Yang mana yang keluar panggung lah ha. Yang keluar panggung Sebagai seorang pengarah yang, yang uh, gemar Mengarah filem-filem aksi ketenteraan eh? hmm. Aku nak tanya pendapat kau tentang hmm. filem-filem klasik Filem-filem Melayu lama Dulu lagi dah ada yeah. eh? kalau kita tengok saja Hasan hmm. kita tengok Bukit kepung hmm. lepas tu mula hmm. ada left dengan andan ni nak je hmm. cakap juga tadi pasal palu, pasal hmm. uh, apa nama empun hmm. apa semua ah uh, so, ini filem-filem yang uh, zaman ni orang ketika hmm. itu eh uh, kau rasa penting atau tak uh, filem-filem lama ini kau sebagai hmm. orang pengarah untuk menghasilkan filem-filem arkib kenangan hmm. eh filem-filem lama yang juga berdiri atas aksi kenderaan ni hmm. eh, kau rasa uh, ada tak apa-apa yang kau rasa dapat dicedok daripada mana? bukan meniru atau apa hmm. yang boleh dapat ilmu apa, pengajaran apa yang kau dapat daripada filem-filem lama yang dihasilkan untuk kau menghasilkan filem kau sendiri dengan bentuk kau sendiri hmm. saya punya belajar filem saya walaupun memanglah saya pergi universiti apa semua, uh, belajar bahagian filem cuma Pembelajaran filem saya sudah lama. Sebab saya Sebab mak bapak saya Tapi bapak Saksit saya, arwah, dia minat sangat tengok filem-filem. Terutama filem-filem lama. Hindustan, saya pelan video. Jadi masa zaman tu kita ada VCR. Yang rekod tu guna tape flash tu. So. Ha, zaman tu. Jadi apabila kita ada macam RTM tayang, tayang kita Piramli eh. Lapuk ke Sarjan Hasan masa tu. Kita akan rekod. Kita orang rekod Guna tape tu kita rekod Rekod So saya boleh playback Bila saya balik sekolah je Saya akan tengok Saya akan tengok ha, Saja asal tu saya tak tahulah Sampai rosak kot Kena rekod balik Bila ada tayang balik Riran balik Dekat TV2 ke TV1 ha, Saya rekod balik ha, Jadi Itu pembelajaran saya Masa daripada budak lagi ha, Masa tu Kira tahun 88, ha, 80, 80 Hujung 80an lah Jadi daripada situ saya tengok okey itu dah cerita masa kecil lah lepas tu fast forward sikit saya boleh tengok pergi wayang itu yang saya tengok cerita palu saya tengok cerita lepak nan okey tapi sebelum tu bukit kepung semua tengok lah sebab yang mana ada kat TV tu saya akan rekod ha dan tengok jadi apa yang saya belajar bila saya tengok tu okey bila filem tentera ni mesti ada macam okey filem ketenteraan lah ni, saya tengok eh filem ketenteraan kita ni kita akan tengok ada dua side kita punya side kita, negara kita dengan side musuh kita lah. Tak orang yang menyerang negara kita. Ha? Jadi dia sangat-sangat black and white. Ya, ha? hitam dan putih. Um, dan itu memberi satu gambaran ya, ha? iaitu dalam sesebuah filem terutama filem ketenteraan. Dia mesti ada karakter atau perjalan, pejala, perjalan cerita tu yang membawa cerita tu adalah orang yang mengangkat bangsa dia. Mengangkat dia punya negara dia, daulat dia tu, kedaulatan dia tu dan juga bangsa agama dia, sahaja Hasan. Ha? Kita nampak tu yang dia lawan dengan uh, apa tu Omar Rojek jadi Jepun tu eh. Lepas tu lawan pula dengan Tali Barut, Saleh Kamil tu. Ha kita nampak tu kan. Wah, dalam tu ada penceritaan hmm. of course. Depa situ saya tengok macam oh. kalau buat cerita-cerita macam ni dia mesti ada drama dia. Ah ha, dari situ kita dah kita dah nampak dah macam mana orang zaman tu dah buat dah. Ah ha, orang zaman tu dah buat. Ha, cuma fast forward balik kita tengok pula dia dah makin berkembang eh kita tengok makin kompleks. Makin kompleks. Bila saya tengok Palu ha, persepsi dia dah berbeza sikit lah. Palu pada saya dia sangat dia jadi dia bukan hitam putih dah. Dia kelabu. Hmm. Grey area. Grey area. Hmm. Orang negeri. Hmm. Eh macam contohnya watak Ahmad. Hmm. Watak Ahmad dengan yang perempuan tu. Hmm. And then seorang lagi yang watak apa tu dia tak tahu dia dia Cina ke dia Melayu. Nah, eh, yang seorang lagi tu yang, yang, yang jadi narrator tu yang, yang cerita palu tu. Dia cerita pasal identiti. Dia jadi macam cerita oh lebih kompleks sebenarnya. Pindah macam gini. Gibran, Gibran kan. Eh. Ah Gibran, ya. Oh. Yeah. Jadi karakter yang bawa Gibran tu dia, dia jadi macam oh dia kompleks. And then karakter Ahmad dia pula dia ter ter, ter terpaut pula dengan perempuan Cina ni. And then dia pun sekejap okey sebab dia pada pendapat dia ialah satu survival eh masa tu survival sekarang ni kita dah bukan tengok segi dari segi keperwiraan lah yang black and white sekarang ni kita tengok survival orang ketika tu dia realism lah ha, jadi masa tu pula saya dah meningkat usia apa saya banyak lah tengok tengok Kubrick, Path of Glory tengok lah film Strange Love, Doctor Strange Love okay, benda tu semakin kompleks lah Ha, come and see Film-film eh? yang daripada luar eh, International punya war film All Quiet Western Front So benda tu jadi macam Kadang-kadang saya tengok Eh Dia bukan film Film-film lama ni Saya tengok Malkin oh. Kubrick apa, Dia ni bukan film Pro Pro perang Dia anti perang rupanya Walaupun tunjuk perang Rupanya anti perang Saya faham lah Cerita yang Yang pasal ketenteraan Ataupun perang Sebenarnya ada Ada banyak side yang kita boleh ambil jadi kalau film-film lama ni apa yang saya tengok adalah satu yang kita tak boleh nak discount sebab kita ni dah macam saya cakap, saya pun membesar dengan filem-filem macam saja Hasan, Bukit Kepung apa semua tu. Apa yang saya ambil juga dalam filem-filem yang filem-filem klasik yang lama juga iaitu yang grey tu. Apa yang Paloh Anman Salih punya pendekatan tu pun saya ambil juga. Macam contohnya dalam cerita filem Air Force. Ramai orang confused. Memang ramai orang akan kata sebab dia akan membandingkan sebab filem sebelum tu yang meletup ialah Pascal Pascal. Filem tu sangat taktikal. Yeah. Ha, sangat straight forward taktikal le, dan kita nampak jelaslah dia punya hitam putih dia. Ah ha, uh, watak Hero yeah. Azwin dengan watak Amar dengan watak siapa tu uh, Effendi Fendi tu kan Amirul ha. Fendi. Dia nampak tau hitam putih tu. Tapi apabila saya buat cerita Air Force saya grey kan. Tak ada orang jahat pun. Dia bercerita tentang kita punya pasukan kena survive dia sebab apa apa jadi apabila kita punya ni sebenarnya pergi untuk peacekeeping je untuk hmm. dia untuk dia tolong je humanitarian keamanan, keamanan. Hmm. tapi what if dia orang ni ditembak sebab saya punya pitch dengan QDM ialah saya nak buat satu filem iaitu what if MH17 orang tembak dan dia boleh lawan balik itu pitch saya ah ha, itulah cerita effort Istimewa dia, kalau filem tu dia punya intipati dia begitu, ha, kita tak boleh nak bagi hitam putih sangat. Dia ha, very straightforward. kan, ha, kau jahat, aku baik. Tapi ha? kalau dulu banyak filem macam tu, hitam putih. Nah, hitam putih, sebab itu mudah, itu mudah untuk orang nak hadap. Ha, so, mudah orang nak hadap. Orang jahat ni, dia very great. Ha, dia pun tak tahu, dia pun nak kata, oh mungkin pada saat-saat ni, mungkin aku boleh masuk juga. Ha, so, itu istimewa tu saya cakap saya kalau boleh saya tak mahukan macam yang eh. look saya yang baru ni eh. ha, watak Imam Manan apa semua untuk jadi watak ni saya terpaksa human kan dia jadikan dia manusia kalau tak dia jadi satu macam uh, macam orang, orang jahat zaman-zaman ada lah cerita-cerita komando ke apa orang sebenarnya ke very very nampak macam very cartoonish ha, nampak macam cartoon lah ha, uh, dia tak nampak manusia sebab manusia ni dia, dia banyak dia bangun pagi dia mesti ada niat dia dalam mata dia dia ada benda yang dia nak tuju dia nak buat hari tu tak kisahlah dia bunuh orang untuk apa tapi untuk dia punya mungkin buat, dia punya zuriat ke dia punya dia punya keturunan dia kan untuk dia punya survivor jadi itu yang dalam dalam mana saya ambil daripada filem-filem klasik ni saya ambil yang mana kepuiwiraan mesti ada mesti ada ha, itu sebab kita kalau tak ada filem tu tak ada wira kita siapa yang kita nak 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 tengok betul ha, macam sama macam palu saya tengok amat eh, sebab wira ha, jadi saja satu masih. Di mana-mana kalau mana kita ni mesti ada dalam tu. Bukit Kepung pun sama elemen. Ha, cuma dia akan jadi satu uh, satu revolusi lah. Eh? sebab uh, satu evolusi. Evolusi filem tu bila kita dah ambil elemen-elemen uh, yang mem memanusiakan. Betul lah tu. Aku pun rasa betul tu sebab range lakonan aku tu agak agak besar sebab hmm. dia macam dari eh, watak baik, hero, no, jadi watak jahat, ha. jadi komedi kejap. Ini yang eh, semua-semua kan. Boleh cerita sikit lah tentang uh, karakter dalam uh, Harimau Melayu yang baru ni? Uh, Harimau Melayu aku bawa watak uh, Abi. Abi ni dia watawan -wata sukat. Tu aku pakai aku punya ni apa oh. apa dipanggil tu macam banana macam ni kat kepala macam tu rambut keluar gitu apa hmm. semua pakai spek hmm, Aku pergi jumpa dia dia jumpa aku dia eh ini karakter dia uh. abi so itu yang sebab kalau kau tengok Harimau malam aku pakai dressing oh. tu sebab Ha, waktu aku pergi jumpa dia, cuma waktu tu aku clean shave kan. Oh. Sebab aku tak nak nampak macam sama sangat. So, aku main benda yang hmm. boleh ubah lah. So, ha, dalam itu clean shave. Harimau hmm. ha, Melayu So, kalau, kalau tengok ha, Haji Sulung, dia hmm. aku, apa semua. Pak ha, Aldi ni dia watak-watakan. Hmm. So, dia bagi aku dia cerita ni tak ada antagonis. Hmm. So, bagi aku Aldi ni sajalah yang, you know, yang antagonisnya dari sudut selalu mengecam mengecam FAM, mengecam Dato' Hamidin oh, oh, pasal saya mengecam uh, tim Malaysia saya yang tak saya konsisten saya semua ada, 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 so, tak dia banyak uh, dialog-dialog aku, sisi aku, cincin cincin aku cincin banyak yang, yang macam cuba tapi sebenarnya dia sangat sayangkan Malaysia, dia ha. sangat sayangkan pasukan dia buat benda macam tu sebab oh, dia promote hmm. bagi tim ni berubah atas kertas nampak benda tu Simple, tapi sebenarnya hmm. banyak layer tu. Oh, ya. ha. Sebab kita macam tadi cakap antargani. Hmm. Tapi dalam sebenarnya niat dia adalah But, untuk ha, kebaikan. Untuk kebaikan. Ha. Ha. Sebab kalau tengok ending dia, memang Malaya dia, dia happy je bila ha. Malaysia layak ke Piala Asia. Hmm. You know, dia puas hati. Walaupun sebelum ni tunjuk watak ni macam, macam tak suka betul dengan Dato' uh, Hamidin, ha. tak suka dengan FAM, tak suka dengan player Malaysia yang you know, yang berfoya-foya, yang berpoyo-poyo. Yeah. Jadi macam macam karakter uh, untuk yang harimau melayar Kita balik pada apa kita punya kenegaraan atau patriotisme. Hmm. Ya. Dan tadi kita tengok dia dah banyak layer walaupun nampak tu okey sebab kadang filem tu sangat straight forward tapi kompleks macam cerita harimau melayu hmm. macam tadi juga tak ada antagonis tapi -hmm. tapi antagonis dia adalah jurnalis hmm. yang mengecam hmm. tapi mengecam niat hmm. dia, hmm. dia hmm. adalah kebaikan hmm. Jadi adakah ini patriotisme? Uh, itu itulah aku cakap tadi bahawa patriotisme tu kita tak boleh melihat dari sudut hanya menjunjung. Ha. Ah. Whishes bagi aku itu bukan kenegaraan. Hmm. Sangat boleh kata kenegaraan tapi tak susinya itu aja. Menunjukkan kejayaan-kejayaan -kejaya aja. Kadang-kadang kita boleh sampaikan dalam bentuk-bentuk yang a pro pro dengan tujuan nak jadi lebih baik. Betul. kita kritik. Yeah. Kita kritik tentang uh, Oh, for example macam uh, apa watak Adi hmm. uh, Melayu kan dia mengkritik yeah. cara pentadbiran dia yeah. Men uh, mengkritik attitude player apa semua ni kan hmm. so bila dia kritik-kritik tu memang tujuannya adalah kebaikan dia nak melihat pasukan tu berubah pasukan tu lebih ni hmm. so uh, bagi aku itulah filem kenegaraan tak semestinya menunjukkan kejayaan. Kadang-kadang benda-benda -kadang, uh, yang uh, kritikan pun boleh menjadi satu hmm. filem kenegaraan sebab Ambil contoh filem ni lah filem uh, war movie yang kau mention hmm. ke Hollywood ke yeah. apa semua tu, kan? Yeah. Itu kan dia orang sebenarnya kritik. Yeah. Kritik yeah. perang, tapi yeah. dia buat filem perang. Kan? Apa kali Snow, tak ada perang apa namanya. Kan? Yeah. Dan dia tunjuk macam mana a uh, uh, apa tentera Amerika apabila dah dah habis perang kat itu dia stay kat itu hmm. dan dia stay untuk you know banner lebih dia lebih kepada kesan ah uh, kesan kesan dalam. kesan itu sangat tak best yes you know? So. ha, uh, itu yang bagi tahu full metal jacket dia tunjuk hmm. pasal macam mana uh, uh, apa volunteer volunteer budak-budak muda yang dipanggil untuk masuk nak hantar pergi Vietnam. Hmm. Dan macam mana dia orang ditrain, macam mana isu buli dalam hmm. tu apa semua kan. Yang hingga ada yang bunuh diri hmm. apa semua dalam tentera. So, tapi apakah filem itu bukan filem kedengaraan tak bagi hmm. aku itu pasti filem kedengaraan hmm. sebab dia cuba untuk menghentikan perang hmm. Itu yang kita kita bincang tentang patriotisme hmm. dalam filem hmm. sebab betul saya pun setuju hmm. sebab kalau kita limitkan eh hmm. skop tu sangat-sangat uh, kejayaan semata-mata ha, kejayaan kita tengok macam black and white lah benda ha. tu black and white yeah. kita mesti tengok ada wira negara yang betul-betul hmm. ni tapi even kalau saya tengok filem nombor sini waktu jaga ha. kita criticise ha. untuk sebenarnya untuk kebaikan bagi aku waktu jaga adalah filem kenegaraan walaupun yeah. tak ada orang uh. pun cakap waktu jaga itu filem kenegaraan yeah. tapi orang orang melihat filem waktu jaga ni macam sebesi, macam yeah. aluan kiri ya yeah. uh, cuba nak uh, cari kesalahan yeah. apa semua tapi yang kita bicarakan dalam filem itu adalah tentang uh, bagaimana rasuah itu merosakkan isi yeah. kerajaan dan yeah. itu satu patriotik tu yeah. sebab kita nak bersihkan corruption dalam dalam a uh, kakitangan awam gitu. Mm. so uh, bila sebab tu aku tak boleh terima bila orang label filem tu kiri sangat ke filem aku ni terlalu kiri so kan uh, apa kirinya? sebab yeah. benda kita buat tu adalah benda yang baik mm. benda yang kita nak uh, orang semua orang ada kesedaran mm. itu. Kita mengarahkan filem ini menjadi satu apa dipanggil panggil uh, education. Yeah. Betul? Satu ha satu education untuk poli-poli jangan ambil rasuah. Hmm. Itu yang saya faham tentang uh, kalau kita limitkan filem-filem ke, uh, ke kenegaraan ni seperti Sebab pemahaman saya lah kenegaraan ni adalah satu kita mengangkat bangsa. Hmm. Oh. Isu mengenai bangsa, bahasa, agama, budaya, oh. eh, mesti oh. ada. Tiga-tiga elemen oh. tu mesti ada oh. dalam filem tu. Jadi bila kita cerita pasal patriotisma juga apa kita, uh, kita cerita pula tentang mungkin karakter tu terhadap atau situasi tu contribution dia terhadap ketiga-tiga elemen ni mm -hmm. jadi kalau kita hanya melihat bila, -bila patriotisma ni you kepada ketenteraan ke uniform lah, senang cerita mm -hmm. Ha, pada saya sangat sangat kecil. Ah, ha, tapi, sangat sangat kecil. Tapi tapi bukannya tak boleh. Ha. Bukan yang kata boleh, tak boleh. Boleh, boleh tapi, tapi, kita kena lah. ha, kita kena besarkan lagi ha. sebab dia ada sub genre yang ha, lain. Ya, yeah, ya, yeah. ya. So saya saya memang bersujulah sebenarnya. Sebab kalau nak ikutkan satu ilmu lah. Ha, ilmu uh, pendedahan tentang filem-filem jenis-jenis filem. Sebab kadang-kadang kalau kita cerita pasal cerita perang ni orang akan tengok tahu satu jenis cerita perang je. Ah ha, kalau mana yang ni suruh tengok Saving Private Ryan. Mm -hmm. Ah ha, itu cerita perang. Mm -hmm. ha, tapi dia tak tahu cerita Thin Red Line. Mm -hmm. Tahun yang sama juga keluar. Mm -hmm. Level Terror of Tapi tak ada perang. Ah ha, perang dia ada Hadis tapi tapi lah. cerita dia lebih kepada mm -hmm. askar tu. Macam mana dia orang duduk kat sana penderitaan ha. dia orang, psikologi dia yes. orang. Ha, cuma itulah yang kadang-kadang kita kena balancekanlah untuk uh, pendedahan kita punya audiencelah. Mm -hmm. Ah ha, tentang Patriotisme ni erti dia dalam filem ni lebih besar sebenarnya. Oh, kan? ha, tak boleh kita kecilkan skop. Kita tidak perlu rasa tewas. Dia orang tunggu tak mati sesi Zab. Kita kena sambung perjuangan dia orang ni. Pasti pengorbanan kamu itu sangat kecil. Itu bukan pengorbanan. Itu sahaja nak mengambil-ambilkan perang. कि कंटेंट हम आपको तरतो